Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung lagi bab bab golongan orang yang ditipu oleh syaitan. Namun begitu ada tiga lagi perkara yang perlu kita ambil perhatian, iaitu berhubungan tiga perkara ataupun tiga hal yang Allah Ta'ala sembunyikan daripada tiga hal. Tiga perkara, tiga hal dan tiga hal. Tapi sebelum itu kita baca hasanatul abrari sayiatul qurrabai, sayiatul muqarrabina. Kebaikan-kebaikan dan golongan abrar adalah dianggap sebagai kejelekan dari golongan muqarrabin, yakni orang menghampiri kepada Ta'ala. Maknanya dah baik dah, baik dah, tapi nampak tak baik kalau dibandingkan dengan al-muqarrabin. Jadi al-abrar, innal abrara la fi na'im. Sedangkan orang kata innal abrara la fi na'im lah. Tapi dia anggap masih tak baik lagi dari golongan al-muqarrabin. Al-muqarrabin lagi baik lah. Jadi abrar dibandingkan abrar, ni baik dengan baik lah maknanya. Golongan baik dengan baik. Itu kita ada baik, lebih baik, sangat baik. Gitu. Jadi kerana itu diingatkan bahawa janganlah menganggap remeh perbuatan-perbuatan taat dan perbuatan-perbuatan maksiat. Betapapun kecilnya, walaupun kita rasa itu satu perbuatan amal yang kecil, maksiat ke, remeh, ataupun kita membiarkan ataupun kita mengabaikan perkara yang baik, walaupun kecil. Kebaikan yang kecil kita abaikan, maksiat yang kecil kita remehkan. Ini cukup bahaya. Kerana sesungguhnya Allah Ta'ala menyembunyikan tiga hal dalam tiga hal. Yang pertama, keradaannya kita tak tahu. Yang pertama, keradaan Allah Ta'ala dalam ketaatan kepadanya. Maka sekali-kali jangan menganggap remeh sesuatu perbuatan taat, kalau justru di sana terletaknya keradaan Allah Ta'ala. Kita kata walaupun sekecil amalan baik, tapi mungkin di situlah duduknya redha Allah Ta'ala. Apa dia? Sedekah seprosih. Kecil je kan sedekah. Masuk masjid letak RM1, nampak kecil, tapi mungkin di situlah adanya keradaan Allah Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala menyembunyikan keradaan dia. Tak semestinya mencari keradaan Allah Ta'ala ni dengan amal yang besar. Sembahyang tahajud, mengaji Al-Quran sampai kita khatam 3 juz sehari. Pergi bantu orang sana sampai kita tak keluar rumah berzikir dan sebagainya. Tak semestinya begitu. Itu Allah Ta'ala menyembunyikan hak dia. Tapi kena ingat, murka Allah Ta'ala juga disembunyikannya. Murkanya dalam kemaksiatan atasnya. Tadi redha dia di atas kebaikan kita buat. Yang kedua, maksiat juga Allah Ta'ala sembunyikan di atas kemurkaannya. Maka jangan sekali-kali menganggap remeh sesuatu maksiat, kalau justru di sana terletaknya murka Allah Ta'ala. Nampaknya kecil saja, kan? Duk ambil buah pelawang sebutir, kecil je sebiji. Pelang tu ada beribu-ribu, kita ambil sebiji. Kita pergi kedai, supermarket, ambil ikan bilis seekor. Itu merupakan maksiat kecil sangat, kecil mana sebesar zarah. Tapi di situlah kita bimbang adanya murka Allah Subhanahu Wa Taala. Dua keadaan ini kita perlu hati-hati dan sangat berhemah dalam melakukan sesuatu perkara. Bukan berhemah lah, kita perlu sangat menyelidiki. Kita rasa begitu. Jangan kita anggap ini perkara kecil saya. Tak, mungkin besar saya Ta'ala. Allah Ta'ala pandang besar. Sama ada kita buat kebaikan ataupun buat kejahatan. Buatlah kebaikan walaupun sekecil mana, dan tinggallah kemaksiatan walaupun sekecil mana. Kerana di sana tersembunyi murka dan redha Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala juga menyembunyikan wali-walinya di antara hamba-hambanya. Kita tak tahu siapa wali Allah Ta'ala. Maka janganlah menghina sesiapa pun kalau justru ia wali Allah Ta'ala. Jangan kita menghina orang, entah dia wali Allah Ta'ala, kita tak tahu. Ni kadang-kadang kita selalu mengatakan orang, dia tu gitu, dia tu gitu. Jangan.
Dia tu mungkin wali Allah Ta'ala, kita tak pasti, kita tak kenal dan kita tak tahu. Jadi 3 perkara ni yang maknanya, yang pertama, jangan kita membiarkan, melepaskan peluang melakukan kebaikan kerana sana ada keredaan Allah Ta'ala yang kita tak nampak. Jangan kita menganggap remeh kemaksiatan ataupun kemungkaran walaupun kecil. Di sana mungkin ada kemurkaan Allah Subhanahu Taala. Dan jangan pula kita menghina manusia. Jangan kita mengenah-genahkan manusia, mempelekehkan manusia, menjatuhkan martabat dia, mengaibkan dia, kerana di sana mungkin dia wali Allah Subhanahu Taala. Dan ia tambah lagi, di samping itu Allah menyembunyikan pengabulannya. Tambah lagi satu lagi, iaitu Allah Ta'ala menyembunyikan pengabulan, penerimaan, pengkabulan doa kita. Doa kita ni tak tahu. Kita doa, tak tahu Allah Ta'ala kabul ke tak kabul. Yang kita tujukan kepada Allah Subhanahu Taala. Kerana itu juga, janganlah sekali-kali meninggalkan doa. Kalau justru dengan doa itu Allah mengabulkan kita. Jadi jangan kita rasa putus asa. Jangan berhenti doa. Jangan kita berhenti doa kerana kita tak tahu. Mungkin doa yang kita baca ini dia makbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berdoalah setiap masa. Mohonlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala akan segala kebaikan. Kerana kebaikan itu Allah Ta'ala sembunyikan kepada kita. Kalau kita membangkang redha tadi, kita tak tahu. Jadi semualah kebaikan tadi kita kena buat kerana di sana adanya redha Allah Ta'ala, dan kita tinggalkan segala kemaksiatan kecil atau besar. Di sana adanya murka Allah Ta'ala yang tersembunyi. Dan satu lagi perkara yang perlu kita ingat, bahawa jangan sekali-kali kita mengenah-genahkan sesama manusia, mempelekehkan sesama manusia, menghina, mengaib dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali ditambah satu lagi, itu doa. Kita tak tahu doa kita ni diterima oleh Allah Ta'ala ataupun tidak. Kita tak tahu sebab Allah Ta'ala menyembunyikan. Jadi 4 perkara ni Allah Ta'ala menyembunyikan. Murka dia, redha dia, wali Allah Ta'ala, dan juga penerimaan doa dia, doa kita kepada dia. Bila terima, wallahu a'lam. Jadi hari ni ringkas saja pagi Jumaat ni kita baca surah Kahfi lepas ni ramai-ramai. Dan kita pergi ziarah sahabat-sahabat kita, ibu bapa kita dan sebagainya. Moga-moga Allah Ta'ala menerima ia sebagai satu amal yang baik. Dan insya-Allah pada hari akan datang ni kita akan pergi kepada rukun yang keempat dalam bab taubat ini. Jadi maknanya kita lepas 3 rukun dan kita akan masuk rukun yang keempat, iaitu apa dia? Cara taubat dan dosa-dosa yang jadi kebiasaan. Tajuk besar dia lah ubat taubat. Ubat taubat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.